Kita intro dulu. La, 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 la. Suka ataupun tidak, kerajaan mestilah bertanggungjawab untuk memulihkan kembali keadaan yang telah dicetuskan oleh Nick Elin pada ketika ini. Nak tahu kenapa? Mungkin ini video terakhirlah saya nak sentuh berkenaan dengan isu Nick Elin mencabar enakmen generasi anak Kelantan itu. Banyak sekali video-video yang telah dikeluarkan. Banyak sekali ulasan-ulasan oleh pelbagai pihak daripada orang biasa sampailah ke pakar perlembagaan dan saya juga tidak terkecuali. Bahkan semalam saya telah melakukan satu podcast bersama-sama dengan peguam Muhammad Zubir Embung yang juga merupakan yang diputuh pas Petaling Jaya berkenaan dengan isu ini. Jadi pada video saya pada kali ini kiranya macam saya nak rangkumkanlah everything dan juga hendak menyampaikan apakah yang telah kami dua-dua kata pada malam tadi ketika podcast itu. Mungkin bagi anda yang terlepas pandang. Yang pertamanya, soalan paling besar tuan-tuan sekalian yang ini kita kena jawab dahulu. Apakah cabaran Nick Elin ini, keputusan Mahkamah Persekutuan ini akan menyebabkan kedudukan mahkamah syariah kedudukan enakmen jenayah syariah itu sendiri akan tergugat yang ini kita tahu banyak sekali jawapan ada yang kata akan tergugat ada yang kata tak tergugat dan macam-macam lagi pada pandangan pribadi saya ianya akan menggugat enakmen jenayah syariah negeri-negeri dan juga menggugat mahkamah syariah itu sendiri izinkan saya memberitahu anda kenapa yang pertamanya tuan-tuan dan puan-puan sekalian sekarang ini dalam perlembagaan memang dah tertulis mahkamah sivil dan juga mahkamah syariah kena bergerak seiring nothing is topper one another tau masalahnya. Dan mahkamah syariah serta mahkamah sivil ini sifatnya melengkapi antara satu sama lain. Sebab suka ataupun tidak, negara kita ini mestilah mengamalkan dua set undang-undang yang berbeza. Iaitu undang-undang sivil seperti mana yang telah ditetapkan oleh persekutuan, perlembagaan dan juga undang-undang syariah seperti mana yang telah termaktub sekian lama dalam perlembagaan negara kita ini. Bahkan ketika zaman British pun tuan-tuan dan bawah sekalian, mereka masih lagi mengekalkan undang-undang syariah ini untuk orang-orang Melayu, orang-orang Islam. Dan kita tak nampak kenapa perkara itu itu mesti dihapuskan pada ketika ini ataupun hendak downgrade dan sebagainya. Sebaliknya, kalaulah berlaku pertindanan, contohnya enemen itu ada dekat civil tak payah dekat syariah dan sebagainya, kalaulah pertindanan itu berlaku, sepatutnya ianya dilihat sebagai satu alat ataupun satu keadaan di mana benda ini boleh digunakan dalam kedua-dua hal. Maksudnya, daripada segi civil pun boleh, daripada segi syariah pun boleh. Soalan timbul. Habis macam tu, tak bercomel lah. Sebab kalau ikut hukuman civil lagi berat. Syariah lagi rendah. Oh, macam tu sedaplah orang pakai syariah belaka. Tidak. Tertuduh atau mereka yang dituduh ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mereka tidak boleh memilih mahkamah mana yang mereka ingin dibicarakan. Sebaliknya ianya adalah tertakluk kepada di manakah laporan berkenaan dengan jenayah itu dilakukan. Contoh, katalah seseorang itu melakukan jenayah muncikari for example kan. Kalau dibuat laporan itu pada balai polis, balai polis akan bawa benda ini ke civil. Tapi kalau laporan itu dibuat dekat pejabat agama, maka of course lah akan bagi ke mahkamah syariah. Macam tu ceritanya. Bukan contoh kalau orang tu buat salah, oh saya nak pilih dibicarakan dengan mahkamah syarikat sebab hukuman mahkamah syarikat ini adalah rendah. Dia bukan macam itu. Dia ikut di manakah tempat kita buat laporan polis ataupun laporan jenayah itu at the first place. Kemudian timbul soalan lagi satu. Timbul lagi satu ayat di mana mereka mengatakan memandangkan hukuman jenayah syarak untuk benda-benda yang berkaitan dengan enemy-enemy yang dibatalkan itu lebih rendah dan civil pula mengenakan hukuman lebih tinggi, maka better pergi ke civil je. Sekarang ini, ini adalah isu berkenaan dengan Akta 355. Bukan negeri Kelantan suka-suka nak letak bentuk rendah bukannya adun Kelantan kata oh tak payah letak tinggi lah boh, letak dengan rendah, rendah je bukan, sebab mereka terikat dengan punca kuasa Akta 355 Akta 355 ini hukuman yang paling maksimum boleh dikenakan ialah 3 tahun penjara denda RM5,000 dan juga 6 kali sebatan, jadi sebarang kesalahan jenayah syarak yang dilakukan dekat mana-mana negeri pun, enaknya jenayah syarak negeri pun mereka tertakluk kepada Akta 355 itu, punca kuasa itu jadi jangan salahkan Kelantan, jangan salahkan Kedah contohnya jangan salahkan Dun kalau mereka meletakkan hukuman yang rendah sebab memang akta itu bertakat tu je mereka hanya boleh buat hukuman sampai itu maksimum kalau nak buat hukuman tinggi dan kena pindahlah akta 355 itu je dan itu yang kita perjuangkan sekian lama tapi korang duk peli korang duk kutuk korang duk kata mana 355 mana 355 bila datang benda ni Hamas mesti terkesima padan muka kita yang keduanya mengapakah benda ini boleh mengganggu gugat mahkamah syariah serta undang-undang syarak itu sendiri kerana ini akan mengakibatkan kekeliruan boleh terjadi pada masa-masa yang akan datang. Kita ambil contoh mudah ya. Eh? Salah satu enakmen jenayah syariah Kelantan yang terbatal itu ialah seksyen melibatkan muamalat riba. Maknanya sekarang ni urus niaga riba dibatalkan daripada enakmen jenayah syariah Kelantan sebab benda tu adalah sivil katakan. Kita ambil contoh mudah. Katakanlah dua orang lelaki. Satu Ali, satu Acong. Kedua-duanya melakukan transaksi muamalat riba. Mereka mengambil riba sebagai contohnya. Sekarang mahkamah nak tentukan hukuman kepada Ali sebab Ali ini orang Islam. Dia tak boleh ambil riba. Tetapi Acong ini pula, dia bukan orang Islam riba ke tak riba ke tak ada kena mengena dengan dia jadi seandainya kalau mahkamah sivil mengenakan hukuman kepada Ali tetapi melepaskan Acong atas dasar Ali ni orang Islam dia tak boleh ambil riba tak boleh Ali akan marah dia akan argue mahkamah sivil undang-undang sivil adalah terpakai untuk semua kaum tanpa diskriminasi bermaksud kat sini kalau kau nak hukum aku dengan hukuman riba ini kau kena hukum Acong juga tapi kalau kita nak hukum Acong sebab kita dah hukum si Ali ni Acong akan bising Weh, aku bukan Islam apa kena mengena pula riba dengan aku. Nampak tak dekat situ? Kerana itulah dua set undang-undang ini adalah sangat penting. Benda yang sama mungkin riba sebagai contohnya. Tetapi ada kalanya benda itu tak kena pada orang lain. Kena pada orang lain. Di situlah keunikan undang-undang Malaysia ini semua pesalah dia akan kena. Dia tidak akan terlepas disebabkan oleh tak nikaliti. Boleh faham tak benda tu sekarang ni? Dan ini boleh cerita riba tau. Selepas ini banyak lagi. Sebagai contohnya, salah satu section yang dibatalkan ialah memakan ataupun mengambil benda-benda yang mengkhayalkan. Mana-mana peguam boleh argue, oh, minum arak pun merupakan satu benda mengkhayalkan. Jadi tak boleh pergi ke jenayah syariah, tak boleh pergi mahkamah syariah, kita pergi ke civil. Bila pergi ke civil, datang balik kes seperti mana contoh riba itu tadi. Boleh tak nampak kecelaruan yang bakal berlaku dekat situ tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Dan yang ketiga, yang paling besar sekali, benda ini dia bakal menjadi satu flat gate opener. Dia akan buka empangan itu dan air akan mencurah-curah keluar. Bermaksudnya kat sini, apa yang diputuskan oleh Mahkamah Persekutuan pada hari Jumaat lepas akan menjadi satu permulaan untuk sebarang cabaran-cabaran yang lebih lanjut ke atas enakmen jenayah syariah pula. Sekarang ini, Kelantan kena. Besok lusa mungkin Selangor kena. Mungkin Terengganu kena. Mungkin Kedah kena dan macam-macam lagi. Jadi, benda-benda ini akan menjadi satu domino effect yang akhirnya akan menyebabkan kuasa enactment jenayah syariah negeri-negeri ini makin lama makin dikecikkan. Secara tidak langsung, ini akan mengecilkan serta menidakkan kuasa sultan-sultan. Sebab enactment jenayah syariah negeri ini terletak di bawah sultan, terletak di bawah raja ataupun yang di Putan besar. Jadi seandainya kalau terus-teruslah kita buat macam ini benda yang bertindaknya, oh kita argue benda bertindaknya, oh kita cabar. Dan cabaran itu diluluskan. Sebab apa? Sebab sudah ada stereo decisis dekat situ. Maka tuan tuan-tuan sekalian, -tuan -tuan, benda ini akan menjadi semakin teruk, semakin teruk, semakin teruk. Kalau anda terpercaya tengoklah, akan datang mesti akan berlaku cabaran-cabaran lain pula. Ada satu soalan yang perlu saya jawab sebelum saya pergi lebih lanjut, tuan-tuan dan, tuan -tuan dan sekalian. Apakah dasar Nick Elin ingin mencabar undang-undang syariah negeri Kelantan tersebut? Adakah dia merupakan pihak terkesan dan sebagainya? Jawapannya memang tak ada. Nick Elin sebenarnya tidak ada lokus standai untuk mencabar enactment jenayah syariah tersebut. Dan inilah penghakiman yang telah diputuskan oleh Tan Sri Abdul Rahman Sebli, iaitu Hakim Besar Mahkamah Sabah dan Sarawak dalam pakimannya di mana Tan Sri Abdul Rahman ini merupakan satu-satunya hakim yang menolak petisyen Nik Elin tersebut di mana dia kata Nik Elin ini penyibuk dia tak ada kena mengena sebenarnya dia bukan seseorang yang boleh membuktikan bahawa beliau ini terkesan dengan undang-undang syariah itu contohnya beliau menjadi mangsa ke apa-apa ke tak ada beliau juga bukan mewakili mana-mana entiti utama sebab yang ingin mencabar benda ini sepatutnya ialah kerajaan persekutuan sebab sekarang ini isunya ialah pertindanan kuasa antara federal persekutuan dan juga negeri. Dan kalau ada pihak nak cabarlah benda ini, pihak itu mestilah orang yang terkesan atau terjejas ataupun mempunyai interest terhadap perkara tersebut. For example, Iki Putra tahun 2019 didakwa dekat Mahkamah Syariah Selangor atas tuduhan liwat. Dia ialah pihak yang terjejas dalam kes ini. Jadi dia ada lokus standi untuk mengemukakan petition kepada Mahkamah Persekutuan bagi mencabar tindakan Mahkamah Syariah Negeri Selangor mendakwa beliau atas kesalahan liwat tersebut. Dan beliau menanglah benda tu whatever. Tetapi ni Elin ini, dia tak ada kena-mengena. Dia gagal membuktikan bahawa dia terkesan. Dia gagal membuktikan bahawa dia memang patut untuk mencabar benda itu. Dan dia juga gagal membuktikan sebarang bentuk lokal standar ataupun mana-mana pihak yang dia wakili. Tak ada. Dia cuma seorang individu yang konon-kononnya concern sahaja dengan perkara-perkara seperti ini. Kebimbangan tidak boleh menjadi asas kepada cabaran tersebut. Kalau macam tu kata Tansu Drama, sedap lah. Asal bimbang dia, saman. Asal bimbang dia, kebuka competition. Asal bimbang dia, cabar itu dan ini. Tak boleh macam tu sebenarnya. Jadi, oleh kerana itulah tuan-tuan dan puan-puan sekalian Nick Elin ini sebenarnya tidak ada sebarang asas perundangan untuk mencabar ataupun meminta review kembali Undang-Undang enakmen Jenayah Syariah Kelantan ini. Tetapi itulah kita tak adalah mempertikaikan lagi laporan hakim tu. Cumanya bagi pandangan peguam dan juga bagi pandangan perlembagaan itu sendiri benda ni pelik lah sebenarnya. Bila anda dah faham perkara itu maka saya harap sangat anda tahu betapa benda-benda ini sebenarnya bukan sekadar surface bukan sekadar isu pertindakan danan tetapi ini juga boleh mengakibatkan kuasa mahkamah syariah itu makin lama makin mengecut dan sebagainya walaupun saya tahu ramai lawyer-lawyer di luar sana yang macam macam Tuan Laila ke apa-apa ke duk kata oh benda ini tak ada kena mengena sebagainya sebenarnya ada kena mengena tetapi saya tak kata mereka tak betul mereka betul to some extent mereka betul daripada segi kerangka perlembagaan tetapi kita nampak daripada segi implikasi kita nampak daripada segi natijah kita nampak daripada segi cost and effect yang boleh berlaku dan benda-benda macam inilah yang kita kena ambil kira juga sebenarnya sebab benda ini akan melibatkan manusia Tuan-tuan sekalian. Benda ini melibatkan kita semua. Jadi kita tak boleh ambil semata-mata berdasarkan kepada apa yang tertulis dalam buku saja. This thing is going to affect human. So we should make this human. Maksudnya benda ini akan melibatkan manusia. Maka untuk berbicara tentang perkara ini, kita kena memanusiakan keadaannya. Barulah kita dapat keputusan yang benar-benar ampuh yang menang-menang secara asasnya. Tetapi yang menariknya, ketika saya podcast bersama-sama dengan Tuan Zubir malam tadi, ada pihak ramai sebenarnya bertanyakan soalan ini. Boleh tak benda ini di overturn? Boleh tak benda ini dicabar kembali ke ataupun dikembalikan pada keadaan asal ke apa-apa ke sebagainya? Jawapannya boleh. Boleh sangat-sangat. Cumanya satu-satunya pihak yang boleh melakukan perkara ini ialah Kerajaan Persekutuan. Kerajaan PMX pada ketika ini. Mereka boleh ambil tindakan. Dua perkara yang mereka boleh ambil tindakan sebenarnya. Yang pertamanya ialah mereka menggunakan kedudukan mereka selaku pihak yang berkepentingan dalam dalam hal ini sebenarnya so benda ini melibatkan perlembagaan persekutuan untuk meminta mahkamah persekutuan review kembali keputusan yang telah ditetapkan oleh 8.1 itu maksudnya dalam hal ini peguam negara selaku wakil kepada kerajaan kena filekan kembali petition untuk review kembali keputusan penghakiman pada 9 Februari hari itu dengan alasan bahawa benda ini ada mengerikan kesan kepada perlembagaan dan sebagainya di situ memang kerajaan ada lokal standai untuk mengemukakan petition tersebut tak seperti Nielin tetapi of Of course, proses ini akan memakan masa yang lama lah. Macam-macam kena bersidang lah, itulah ini sebagainya dan akan ada keputusan itu dan ini. Kalau kerajaan nak skip benda itu untuk memudahkan keadaan, tak payah nak panjang-panjang cerita, maka kerajaan boleh buat perkara yang kedua ini iaitu menggunakan kedudukan 2 per 3 mereka dalam parlimen untuk meminda akta berkaitan dengan Enactment Jenayah Syariah Negeri-Negeri. Maksud mudah kat sini perkukuhkan akta 355. Itu simple yang paling basic dan mungkin ada beberapa akta-akta lain yang perlu diperkuatkan juga tetapi yang basisnya kat ialah akta 355 itu sendiri kena diperkukuhkan sebenarnya dan benda ini tuan-tuan sekalian -tuan -tuan, terpulang 100% kepada keinginan ataupun kemahuan politik oleh kerajaan untuk memastikan mereka buat perkara yang betul. Saya faham. Ada beberapa orang lawyer menyatakan bahawa oh, kita kena minta semua lawyer termasuk lawyer lepas untuk berbincang untuk berdiskusi berwacana bagi menyediakan satu laporan apa-apa ke, ke untuk meneliti tentang bagaimanakah perkara ini berlakukan. Tak perlu tak perlu semua tu pun. Sebab sekarang ini, kita tak nak buang masa untuk melibatkan loyal-loyal semua orang. Benda ini straightforward. Kerajaan tahu apa yang perlu mereka lakukan. Kerajaan Nurisi Menteri, Menteri Agama pun tahu apa sepatutnya mereka buat sekarang ini. Iaitu dengan memperkukuhkan institusi mahkamah syariah dengan pemindaan beberapa perlembagaan ataupun akta akta yang berkaitan. Benda ini tak payah minta orang PAS datang pun. Tak payah minta orang UMNO ke ataupun ulama mana mana ke datang untuk bincang tak payah pun sebenarnya. Melainkan kalau pihak-pihak tertentu ini cuba untuk mengalihkan beban itu kepada orang lain juga. Tak nak orang nampak pada kerajaan saja yang kena buat kerja ni. Oh tak apa kita alih sikit kita cakap lapas pun dengan terlibat lah bersatu dengan terlibat lah. Semua kena terlibat. Tak. Mereka tak perlu terlibat. Kalaulah kerajaan ini bukan kerajaan 2 per 3 fine. Mungkin perlukan keterlibatan mereka sedikit. Sekadar untuk mereka pandangan dan sebagainya. But at the end of the day kerajaan ini kerajaan 2 per 3 Apa guna anda pergi rembat ahli-ahli paling bersatu sampai 6 orang tu. Dapatkan 2 per 3 sekarang dah 150 lebih kursi. Kalau anda tidak mampu untuk melakukan sesuatu bagi menyelamatkan mahkamah syariah kita kanun jenayah syariah negeri-negeri. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Beberapa perkara yang ingin saya jelaskan kepada anda berkenaan dengan isu petition yang telah difailkan oleh Nick Elite ini dan juga bagaimanakah kita boleh overturn benda ini. Kita bercakap ini bukannya apa tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ini adalah untuk kepentingan awam terutamanya untuk umat Islam dekat negara kita ini. Kita tidak menafikan ataupun kita tidak membangkang apa-apa yang telah disebutkan oleh para peguam yang lain yang mengatakan mahkamah syariah ini tidak akan tergugat dan sebagainya. Itu pada pandangan mereka dan undang-undang ini sebenarnya terbuka pada interpretasi sedangkan mahkamah yang berbeza pun hakim yang berbeza pun kadang-kadang interpretasinya adalah berbeza juga apatah lagi kita ini tetapi pada pandangan saya berdasarkan kepada beberapa perbincangan yang telah dibuat beberapa wacana yang telah diperhatikan dan sebagainya saya berpandangan bahawa benda ini tidak boleh dibiarkan dan memang betul apa yang berlaku pada 9 Februari hari itu merupakan hari hitam untuk institusi enakmen jenayah syariah dekat negara kita ini sebab macam saya kata semalam lah tuan-tuan dan bos kalian kita ini kadang-kadang terlampau betul ansur sangat dan akhirnya kita yang bakal ditolak secara beransur-ansur dan kepada mereka yang masih bersetuju dengan keputusan mahkamah persekutuan itu dan menganjing-anjing mereka yang menentang perkara tersebut dan sebagainya saya bukan apa saya tak naklah nanti satu hari nanti ketika enakmen jenayah syariah makin lama makin mengecil bila mahkamah syariah makin lama makin tiada kuasanya bila umat Islam makin lama makin melukut dia tepi gantang dekat negara kita ini sendiri saya tak nak nanti anak cucu kita datang jumpa kita dekat kuburan dan tanyakan soalan ini pada kita kerana kerana mereka betul-betul marah dan menyampah serta mengecam kita atas kerana apa yang kita lakukan ketika semua ini sedang berlaku. Mau tak tuan hamba kalau hamba kirimkan ke akhirat?